sat sini. Tak boleh, tak boleh. Kat sana, kita ikut sana, kita pergi, lupa. Masuk dalam longkang tak apa. Boleh, boleh lepas. Haa, okey. Untuk belakang tu. Okey lagi. Okey. Sampai sini, sampai sini. Sampai sini daya belakang. Oh, daya lagi. Okey. Oh, okey okey okey. Sana. Ye ye ye. Undur sikit. Undur sikit.